Assalamualaikum dan salam sejahtera pada semua penonton dan juga pada semua subscriber. Okey, baik ya. Terima kasih kepada dah subscribe dan lonceng kepada channel ni. Pada yang belum, menyebutlah menekan subscribe dan lonceng. Okey, baik. Pada entry kali ini tentang kenyataan posting yang telah dikeluarkan oleh Dr. Ashraf Wajdi berkaitan dengan pengeluaran KWSP. Okey, jadi kenyataan daripada beliau ada yang disalah tafsir. Jadi mari kita kongsi perkongsian daripada Dr. Ashraf ni untuk kita faham dengan sebenar-benarnya apakah yang dimaksudkan oleh beliau. Jom kita mulakan. Okey, baik, jom kita mulakan ya. Kenyataan yang dikeluarkan oleh Dr. Ashraf dalam posting Facebook beliau itu bukanlah menunjukkan yang beliau telah pun menyokong KWSP 2.0 ya. Tapi sebaliknya beliau menjelaskan impak positif hasil daripada pengeluaran khas yang lampau yang 1.0 tu. Yang 1.0 tu telah memberi impak yang sangat baik kepada negara. Okey, menurut beliau permintaan domestik yang disokong oleh pengeluaran RM10,000 KWSP antara faktor penting merangsang prestasi pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK negara suku kedua 2022 kepada 8.9%. Kenyataan beliau dalam erti kata yang lain je pengeluaran KWSP 10K yang lampau tu memberi impak kepada rakyat seramai 7 juta yang penerima tu telah menaikkan peratusan KDNK negara disebabkan oleh kuasa membeli yang tinggi dan juga penyelesaian hutang piutang dan sebagainya Jadi duit yang dapat yang diterima oleh rakyat dan pencarut itu digunakan kembali dan secara tak langsung menjana pendapatan negara sebenarnya. Dia pusing-pusing kat situ je sebenarnya. Okey. Tu dia sebenarnya cerita dia. Jadi, dalam erti kata yang lain yang mudah kita nak faham okay. Sebenarnya pengeluaran wang daripada KWSP ni wang pencarum itu sendiri diberikan kepada pencarum ia aliran dia akan membuatkan aliran tunai rakyat semakin cantik dan dia rotate kat situ juga dan hasilnya akan mendapat kepada kerajaan juga daripada segi pembayaran hutang cukai dan sebagainya. Jadi benda tu tak lari ke mana kok mana pun dia tetap akan pusing balik dan menjana kepada pendapatan negara. Itulah yang cuba disampaikan oleh Dr. Ashraf Jadi kalau kita nak relatekan benda ni dengan KWSP 2.0 perkara yang sama juga akan berlaku sekiranya dibenarkan pengeluaran 2.0 ini, maka aliran tunai itu akan kembali cantik, flownya dan akan secara tak langsung menaikkan lagi peratusan KDNK negara untuk suku yang seterusnya pula. Nampak? Dia satu benda yang mainkan peranan sebenarnya seperti yang beliau pernah katakan dahulu kalau bagi duit pada rakyat duit tu tak ke mana, dia akan pusing balik dan kerajaan akan dapat balik dalam bentuk yang lain itu dia. Okey, bagi aku sendiri bila aku tengok posting daripada Datuk-Datuk Ashraf tu itu kita boleh nampak beliau sendiri pun dapat mengesan kebaikan hasil daripada pengeluaran KWSP yang lampau. Jadi kita harapkan pada kali ini pun walaupun belum lagi timbul suara beliau menyokong, kita harap lepas ini mudah-mudahan akan adalah suara daripada Dr. Ashraf untuk menyokong KWSP 2.0 pula kerana hasilnya dah terbukti peratusan KDNK negara meningkat jadi ini sesuatu yang bagus sebenarnya sebab apa kalau kita nak kira balik wang itu ialah daripada wang pencarum itu sendiri digunakan oleh pencarum itu sendiri dan secara tak langsung menaikkan peratusan KDNK negara jadi negara adalah dia punya pendapatan negara kasar ni yang tinggi penting untuk dikaji daripada segi sudut ekonominya jadi caranya cuma kita perlu faham itu bukanlah menandakan Dr. Ashraf dah pun menyokong KWSP 2.0, belum lagi beliau belum lagi menunjukkan tanda-tanda sokongan terhadap KWSP 2.0. cuma apa yang digambarkan oleh beliau itu untuk memberitahu bahawa kesan daripada pengeluaran khas yang lampau sebanyak 10,000 tu telah menaikkan peratusan KDNK negara. Itu dia yang cuba nak sampaikan. Tapi itulah kita harap beliau akan menyokong lah satu hari nanti, tak lama lagi insyaAllah. Mudah-mudahan. Sekian untuk pemahaman kita bersama. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat semua. Bye-bye.